Pi, eta Bang Kris teh ieu pi. Eh, Rios di wartosan Bang Kris. Oh, kok tanah dimakan? Tanah dimakan itu. Selamat datang ke channel II Media Malaya. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Ya. Nak tengok. Santai, santai. Kita tengok dulu dia challenge. Ah, tengok, tengok. Kalau yang challenge tu dia, aku tengok. Kalau kau tak nak. Ah. Wah. Makan apa tu, dik? Saus. Sayang, dik. Muka elok-elok makan saus. Ish. Iya. Ditelan ya. Jangan di mulut aja ya. Ditelan ya. Jangan tak ditelan. Dah kalah ya. Kan? Telan. Jangan lama-lama ya. Ya. Tambah ya, lagi, tambah lagi. Ditelan ya. Nah, tambah lagi, tambah oh, lagi. Itu sedikit itu kurang banyak itu harusnya lebih banyak lagi itu harusnya. Sedikit tuh. Itu terlalu sedikit itu. Waduh, sedikit itu gak capek deh. Ditelan, ditelan, ditelan ya, ditelan. Ditelan, tambahin lagi. Ah. Lagi ditelan, dua ditelan, a. Emangnya sih ya, Ican. Dah. Lagi. Menye-menye turun. Turun menye-menye turun. Telan lagi dua. Kabur dia kabur. Nih, lawan kau bukan dia, ini lawan kau. Anjing. Luas imak oi. Kalau kau kalah, kau telan 5 sudu sos. Kalau kau kalah, aku telan 5 sudu. Hati kau 3, aku 3 lah. 5-5 lah. What? Kejap bagi aku fikir eh. Aliansi lah ima guys, aliansi lah guys. Ima teras sih ima. Tiga lah tiga. Lima, lima je, lima. Ah, kau lima, aku tiga. Ah, kau tiga, aku lima. Okey, okey. Oh, mana adil? Kenapa pula tadi kau yang bilang, okey. Kau tiga, aku tiga. Macam ni, macam ni. Kau lima. Kau lima. Okey, kau lima. Huh? Aku tiga. Oh, tanah, tanah, tanah. Kan lama. Tanah, tanah. Kau tiga, aku tiga. Ha, tiga, tiga. Okey, main. Oh, tiga, tiga main. Ha, main lah, main. Tetap layak kami, guys. Kompak, yo. Wih, kalah ni, ding. Eh, guysnya. Tak ada, duk. Aku macam salah. Wih, tap, tap. Kita fight balik lah. Tap, tap screen kita. Abang Nek Z muncul lah. Abang Nek Z lamanya. Abang Nek Z tak muncul, bang. Hadirlah sultan-sultan kuih lama-lama. Dalam kiraan 1, 2, 3 tangan semua di screen. Dengan kekuatan, dengan kuasa bulan. Da-da-da-da-da-da. Ui, dia 19 win, dok. Dia 19 win, aku kira apa? Kita langgar lah dia. Kan? Korang bagi bunga pun boleh kan? Tap-tap ni, ambil jari ni. Da-da-da-da-da. Ah, 1, 2, 3. Da-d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 a. Nampak? Nampak? Dah dekat 11,000. Sama dah. Da-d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 a
kali dua ni hadirlah supporter-supporter yang ikan paus ke ikan keli siakap tiga rasa tadi. Ui, kita lawan orang Indonesia yang hebat ni guys. Terima kasih. Ah, Kak Nuyu lah lama lah. Aku lama tak live. Kak Nuyu hidup lagi ke? Ni kali dua ni guys. Apa saja korang bagi di kali dua? Bunga ke? Kereta api ke? Ikan paus ke? Titiu ke? Lion ke? Walaupun tak... Ui! Dia dapat ikan paus! Ara! Siti! Din! Terima kasih Din! Din! Tolong abang Din! Din! Mac Grango! Sufi Panda! Terima kasih The Warrior! Terima kasih cuy! 30 saat lagi! Din! Tolong abang Din! Terima kasih Din! Terima kasih NK Din! Woi Din! Terima kasih Din! Dia bagi bunga guys! Bagi bunga guys! Din! Kau memang gacor, Din! Kau memang gacor, Din! Mr. Outlet, guys! 14 saat je lagi, guys! Jauhkan lagi, guys! 14 saat je lagi, guys! 14 saat je lagi, guys! Arfan, Azwan, Arfudin, Agam Belum! Pala otak ada lah RM90,000, shoot! Main apa, tai? Mana aku nak kejar, shoot, RM90,000? Dia dapat... Di mana tapi tak asup, guys! Penara otak tak belayar, kami, guys! Tetap belayar! Aduh, sakitlah perut aku, shoot, makan sos! Aduh, kenapa aku lawan dia tu? Aku macam, Din, terima kasih Din. Aku macam, Din, terima kasih Din. Aku macam masih nak usaha guys, tapi macam mana? Booster tu, booster! Alamak, ingat booster. Siapa ada booster tu? Siapa lagi? Norsa, Kak Norsa. Terima kasih Kak Norsa. Tak boleh Kak Norsa, kita kena ada gifter yang besar. RM100,000. Kuat shoot taik ni.
aku silap invite orang. Masaklah aku. Siapa ada booster tadi guys? Tolonglah booster. Tok 1, Tok 2, Tok 3 kat Nosa ke yang ada? Man! Man, kau ada booster, Man! Kau pergi kat gift dekat sebelah eksklusif ada booster. Tapi kalau ada booster pun, nak arahkan keajaiban tu boleh. Tapi macam tak logik kan guys? Macam mana nak dapat keajaiban tu? Kita ada lagi 2 minit. 50, eh boleh ni, kita beza 60,000 je. Macam boleh. Guys, booster tu ada lah. Santai, santai. Tungguan kali 5 dah guys, di ujung guys. Bang Chris, loba ya kali 5 ni ya. Hai, kalau aku menang ni kau tunggulah aku menang macam mana. Tapi macam mana aku nak menang? Tanlah sawah sih ya. Tiga skop ya bang ya. Dua lah. Oh tak nak. Perjanjian tadi 3. Iya ke? Iya. Sakitlah perut aku. Tadi abang 3. Biar abang ini modal api ya. Modal api. Oh lagi-lagi. Oh ada orang hantarkan saus. Dia sudah tahu aku kalah. Sausnya saus yang pedas. Yang pedas. Pedasnya abang ini pedas. Jangan kau risau. Ini lagi pedas. Ah itu wanita-wanita itu tahu saya ikut campur. Itu bini aku tu. Oh bini ku dah tidur. Siapa suruh tidur? Dia reti. Pedas lah. Dua lah. Ya oh tiga. Tiga. Kau handsome lah, kau handsome lah. Oh tak nak, tak nak. Saya jelek, saya jelek. Kau yang handsome, tiga. Selain ku masalah ladana ku enak na dari utah geranya si ianya. Oh tinggali. Enak na bu asli orang mah. Tapi sehat selalu pi. Satu ah. Nah, ditelan, ditelan. Enggak sedu kalau makan makanan nugget boleh kah? Oh tak na. Pi, eta Bang Kris teh ieu pi. Eh, bios di wartosan Bang Kris. Satu ah. Dua lagi, dua lagi. Bang Kristen nu gaduh warung randa, pi. Bang Kristen nu. Oh, kok tanah dimakan? Tanah dimakan itu. Iyalah, aku coba-coba tapi kau enggak percaya kenapa? Ya. Hei, tak boleh berbohong. Ya, bentar. Telan. Utah. Aing ge utah. Oh, tanah. Tanah minum. Kalau sudah beres baru minum. Tiga. Lagi dua, cepat. Ih, jahat betul ini. Buat aku geram, kau tunggu. Kau tunggu. Ah. Telan. Enak, sumpah enak. Telan. Okay. Oh, orang laki-laki harus kuat. Halo, Bebe. Ha. One more. Kalau aku begak keluar cabai siap kau. Telan. Ih, lama kali ya bang ini ah. Nah. Ah. Dah habis. Sudah. Aku nak lawan lagi tapi kalah pula. Lah. Si anjing ajak deui goblok. Aku saja nak tengok kau game first mana. Game kedua. Apa challenge? Ui, tak berani lah guys. Kalau aku bagi sos je, aku kena lagi. Aku tak nak sos dah sekejap. Apa je lah garam? Garam tak ada. Kat hotel. Selain garam? Kepala simpan di kloset. Macam mana tu? Kloset tu apa? WC.
Enggak tahu, di Malaysia tak panggil itu apa kuise? Tempat berak. Pelotak aku takkan nak masuk kepala kat lubang jamban. Ha, jamban, jamban masuk kepala. Oi, oh, lain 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 lain. Celah aku dah tanda kuat. Nah, nak tanya. Ha? Kecap ada. Nak buat apa kecap muka? Dari makan. Asyik makan dia sakitlah perut aku. Oh, tak nak makan di kecap. Weh, kita ingin bahasa awak tak ingin ngajar awak. Selain makan kecap, muka, muka, muka. Pelanggaran nanti. Oh, tak boleh ke? Tak boleh, nanti kena peringatan. Lagi apa yang boleh lah? Lompat bintang 50 kali. Anjing. Lompat bintang tahu tak? 1, 2, 3, 50 kali. Enggak kena pelanggaran. Berani ke? Okay. Eh, jangan bagi layan dulu, jangan bagi layan dulu. Kejap, kejap, jangan. 30, 30 aja. 30 aja. 50. Kita lelaki, cuy. Anjing. Takkan lelaki takut lompat bintang, 30 cuy. 30 aja, 30. Perempuan biasa 30, lelaki 50. Lompat bintang ini. 1. Bukannya penat pun. Oh, 30 aja, 30. 40 cukup. Last 40. Buat gua. Oh, sasa di dia nage, cok. Mumpung si Kiki Chan mulai, pekan aja si Iting dia okay, upgrade gini, lah, guys. Gini, gini, gini. Kau sos 3 sudu, aku lompat bintang 50. Ah, tana. Lompat bintang je 40, 40. Gas. Tahu pun. Banyak bunyinya. Baik, anjing win. Win 20 rungka tenanaun, guys. Ha, ya. Macam mana anak kalahkan dia, dia ada 20 star tu. Ui, sakit perut tu. Makan sos memang sedap kalau ada nugget, ada ketang goreng. Tapi dia tak sedap kalau makan sos tak ada apa-apa weh. Rasa macam apa syuk tadi. Ui, janganlah. Aku nak aku kalau ikut kan nak bubuh 100. Tapi aku pun tak yakin aku menang kan. Ha, jadi inilah peluang kita guys. Kalau lah ada rezeki, menanglah. Terima kasih guys yang bagi bunga. Gemi SHVQBR Langkota. Abuya join dia bukan tolong aku pun. Abuya mana pula tu? Sakit dah buat aku. Sakit BDBD juga. Aduh, aku nak minum air masak dah tu. Bubuh sudu pula dah. Sakit dah buat aku ni berak keluar cabai ni. Terima kasih guys yang tek-tek like. Sekarang gua apa lah? Sekarang gua apa kan? Aku tak tahu. Nexi dah tak ada lah. Oh, tadi dia menari aku kan. Kau tunggu kalau aku menang. Eh, aku nak pilih lagu. Tapi aku pilih lagu, aku boleh menang ke lah? Hantar dia. Kita standby je awal-awal lagu. Kau tunggulah kalau aku menang. Lagu apa? Haa ni. Kau kena kalau aku menang. Tapi tu kalau lah. Guys ni kali tiga ni guys. Ni lah waktu dia guys. Komplit kan kali tiga ni. Lepas tu dia mesti kena. Terima kasih guys sekarang. Kali tiga. Lagu semangat guys. Thank you guys. Kali tiga. Ikan pau ke apa sekarang ni. Semua dah nak tiga guys. Kena hilangkan. Dan! Thank you Dan! Dan kali ni bagi aku menang pula guys. Sakit perut aku duk tap. Okay, sekarang kita serangan tap tap screen pula. Kau pergi tap bagi bunga. Satu, dua. Masak lah kau kali ni. Terima kasih Dan. Dan banyak tolong aku Dan. Dan dengan lain-lain eh. Ada Dan. Ada Mr. Chief Afzan. Media. Guys. Kalau kita menang. Dia hilang 20 win tu guys. Kita akan dapat booster 20 win dia akan jadi kosong macam kita guys. Ambil jari-jari kalian guys. Dalam kiraan 1, 2, 3. Kali ini menang lah, menang lah. Tapi kali ini menang lah bang. Menang lah cok. Menang lah cok. Weh, nanti kena snap nanti nangis. Nezi! Abang Nezi lama ya tak jumpa bang. Abang, saya kalah. Kita jauh ayah akun goib. Abang Nezi dah tak jumpa lama orang kita. Together, anji. Rusak. Benar anjing gak asli kan. Kerja kita, kerja kita. Oke. Okay. 40. Iya, 40 ini. Cap. 1, 2, 40. Macam mana? Macam mana? Coba kasih contoh dulu satu kali.
Satu tangan. Okey. 40. Apa dia yang keluar bang? Satu. Dua. Dua. Tiga. Ada enggak? Lima. Dua pada ini. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Berani dia lagi? 12. 11. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. Abang Eddy ni tetap ada duduk dengan aku. Bang, rindu lah. Apa tak jumpa? Ni tetap ada. Tak boleh, P. Alamak, dah keluar pula dah. Lawanan dari Tom, P. Macam mana pun dia akan datang kalau saya susah, kan?